Sejak 10 tahun peperangan berlaku di Syria, jadi inilah antara kali pertama mereka merasai bagaimana mereka duduk di rumah dan bagaimana tuan-tuan boleh lihat anak-anak yang umur 10 tahun baru kali pertama mengetahui apa itu erti rumah kerana mereka lahir daripada kem-kem. Jadi inilah kali pertama hasil sumbangan tuan-tuan dan puan-puan mereka merasai duduk di rumah bersama keluarga mereka dan rasa selamat. Alhamdulillah. Terima kasih Malaysia.